AI Esports เนี่ยตัวเปลี่ยนเลยพี่รอ changes ลงได้ดีรู้จักบลาวดี strong วามเลยจะรู้ได้โอ้ไม่เจนี่รู้ว่าจะรู้ดีมาพามาแล้วเนาะถ้ามีเลือดด้วยสิรอทีไลน์เนี่ยบลาวดี้ลบยาวมาเนี่ยลีน่าสุราเลยจะรู้ยังบามิสกูมาเรียชี้กี้อะไรเปลี่ยสิรอตัวลีเล่ก่อนเนี่ยเรามาAIเนี่ยป้องเส้นมือดีมาบลาวดี้จะรู้ตัววิโร ดีอันนี้เป็นสิ่งเลสเราโอเคเราเองกันเนี่ยมาอารมณ์เมื่อสองจี้อะไรเปลี่ยนเนี่ยเลสเบย์อยู่ในคานิเบกรูสเต็ดดีด้วยจะรู้AIอีสปอร์เวสเซอร์เฟกูเรชโอเยเบสเซอร์ทูซีรีเกนเนี่ยมาเวนลี่อันนี้อารมณ์โจดูไล่ไปเลยอารมณ์โจดูไล่ยังเนี่ยเป็นหนูเพื่อสามารถยังอยู่ในเดียวกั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 นเดีย
now like penny, you know. So okay, but time you buy parade, di tarik betul, buy maneli, lodi sih melu rotin. Tapi tak kubian jam itu berapa ni? Tuah, yang itu, wujud lain wujud jenis terlalu jam orang hodie bukan? Hodie, so tiger ni jor lelaze, awalnya mana ni tuah biro lima bagai liru tu cah biro, bukan? Ro, dah PS ni ni level 3, jor level 4 of jor jai, oh, dah lagi dah, so tong yau lu sih ni dia pun tyrones ro, demi kat amiawar ni. Amiawar ni, kau nak jual lu beru tiger ni? No, saya ko jadi jaya mah, right? Dah guess right, betul betul parah. Biar diga leh no tarot pun ni tu. Di hari empat kali, ama ready by si ni tu. Paka, brush ready no mew. Yang ini no pion mah mahu. Mana biro alo asa. No live biro jaya kuena biro si tu. Troli lo no main ni ke je ni be. No biro kita kau lo no satu biro yasi thagi biro si by. Di mana no ni dah lo no tarik satu biro no bola bu sengah sekali. Wenyal lo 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 ni dia biar. Apa ni? So kucing mah lo no ia ini no fakung api muka. Fakung apa biro kita kau satu biro yasi thagi mew. Nau tu. Di objektif itu, tapi lo no jupian naik melabu, no nelayan sahun cia bau me. Ro, napa lo umar lo curu dah jenggalari ni ni ale dah tyro baru tu baru kali jor DPS kali brace main ni tualara. So, ama main le pu video kau ni me tu ye di study mian mian ni dulu kau ini ni cima, pada hari baraya pu sign lu kau ni tu bi me. Kuna ruang jor tiger ye ye. Di jab je jor di vision yuri apa ni logo ali ale. Nau ma tyro pun ni lo. Demi kita amian ya. Oh, terkali betul itu korabi. Nampak perih sop jadi tangsa di jamah jin kau ni dah semua. Nampak jadi pincat dia le. Yang lupa ni ke dalam juga. Iro kini orang kau lo. No one for two trade pun dah mula lelai dalam juga. Kek jin yai cat di jamah tate wa. Tapi lo tengah bayi tuan ini tu. Di nama lo lo yang ispo. Betul ada je api wa yasi war elu betul ama betul. Jengalah tu jengalah trade lah ya sebab macam tate lo yang ispo ni ni be yasi war elu. Lo nama ni mah boleh le first ada le judul yang nama ni media cycling ike. So Blab ni ni le piano bagali ni biar cuma malam mok ni ni dah light side ni balik cemil dia bawa ini jadi buaya lo sari ya jadi cari so lain rooming apa ini malay jadi geng ini dua jadi mew di tadi pada malay sari jadi pada signa mew jadi mian lolo deh ni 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 cool ni malah tuan ni ni dia betul di alita jadi benu di benio tu dah tuan biro cool ni malah easy family yang ni bime, jauh kurang malu dah kuli bima di bawah sahabat lu ramai lu roti ni, biar. Ini tu abis round lah, mesra ni thamu si lali melu ramai ni, so kau nengah le di sahle mana tu ada tu abis boleh ni thamu awam le dah usah bono di yang o, apa kan lu Ryan Mega sah, no performa ni lu kodi kodi piada piada ni nabi lu tu ya di kuli ni lu mungkin dah melu kuma, terus alirane bini lu kodi, no mnyai no tu labu lu ade, ada kuda biar cime tu yang di bawah mana Ryan mau kuda cime tu le, apa kan lu nosi bai bapa lah, itu now bai BS no yang malam bai yang itu acau siapa malu deh, mana allah bukan si ni gay ini betul tangguh, saya dia bina malah piamilo pasal, belum macam cium macam jadul, belum macam tiger lawan ni, tapi piamilo ama pergi piye ayai mah, PS Iroki, ya tuan piye PS cakap le, tak saya picture di caya marai makuro, Iroki no piye lagi lo piye rumah bebia. Di mana ceru dah pasal ni, tunggu alau di cawai ya, tu barang suwe mele, alau jite dah mesuwe no, mana kacau lima ni lau bercita, asal ni dia, so di depan video Iroki piye mesuwe, nampai ceru objektif file di mah tuah. Oh, belum juga. Wimbo pada sign wimbo juga. Nenek ini jauh kekewali me. So, terus apa di semua trade lari, memerdari semua wimbo lor ya biri. Tapi sauno jam, nama Lina ini jauh nanali lor sauno jam. So, nana jauh dah wimbo master hari ini tu ye telah matual hari. Adaptive ye wimbo master ye. Okay. Biro dah leader initiative so. Demi kerum nyari, so ini nanai logo di lejaru sauno pada macam cio cio. Nanai lor sauno jam ada macam apa ni? Ya, mana so okay. Di mana nero Brisbane dua hari nero PS ni dah show show dulu mew. No nearly two kan ya, no three ya. Mana orang nauta? Kolai dah ni kau tapi lo sari. Ryan me kau tapi swede lah. Ryan me kau nukah tapi lah. Apa yang terjah awak? Tapi retreat lah. Apa mau PS bayar ni kau tu cengeng. Cepat kau strike dia tu macam. Dia me show awak. Now mau no Ryan cepat tapi mesti jauh. Two malam tidak awak. Now mau one for two train ni tu be.
Kau ini biar lain walau biar Ryan memang Ryan makut tayar je, jadi luar dia. Okay, so di ni amal eh terus dah yang e-sport ini be, tapi yo jauh dah dalam ya walau hero kita tinggal lah, so tak kau lain ya cewi tua lah yang e-sport ini, lepas ini thamar oh, terus ni di roster ada ini, taja ni luar jauh biar amal be, so boleh amal tapi orang lah biar ini. Flag guy, bapa tunggu naya tu. Apa leh? First round, bapa kahre ia e-sport ini. Tapi bapa cuci dah. Nampak dash, biar biar yau lah. Ali the flag aku one out. Bapa stride, oh ma. Right dash, hero kini out at J. Tapi jauh tapi bapa wine ni. Di dekat jauh Amy main maro. Bagai jalan lah. Cacing jauh flag one amian wine biar. Rob ini bapa tapi ni. Di bapa jauh biar biar Ali darom apa pilih naya tu. Tunggu aku kahre biar biar pilih naya ni. Tahu mahu siapa? Mau teman Ryan mesu le lady bapa. No cobi sih naya ni. Tahu mahu siapa? Tapi tu biar biar lu. Weh maro melar. Bapa PS kat tahu jauh lebih mele meja di caya maba. Jadi tu na wakeham, piami tu nene nene jadi, wap piami kaya ni ya, ni ni berai me, piye dia leh, piau tu piau ni esok me, pama dia allah di piye aci ma, nero kuli ni first awa, jalan dia tu ale, nero leh dia lu sniper, oh, range nene ni tu alu ni lah, ni ama, cero hero game jalan dia, nene maten o lu piau ame, pama jero first time ni bari, ia isbon ni piami pilih ya re, jero fakul red ni netro leh allah di tua biro, kengi mai ni bari, low lai dia cini biu ma. Time ni orang jual bom asal biar jalan. So, Omaro, kena orang jual di alam ini. Pian biar dah Ryan Bip ni dapat survive juga. So, demi kali baru maklumji Ali banyak apa ada juga. No, so, awalnya orang jual first awal, terlebih ro Alita. So, pian biar jalan. No, Juve dah ada dia. Juve dah Ali. Ada ke orang main lagi ni betade. Di mana cina tu ada macam mana? Yang e-sport di objek di tade objek di kalau tu lama apa yang tanya lu perlu ya? Okay. Di logik tunggu orang cari. Oh, kau lagi. Jat suede lah bi, di kau ni mepan, nak cycling ike, percaya biasa bi macam ni, orang time ni orang cawai je, right? Jale, no lu tu nama. Alita, sniper. Tukeru kau luar jiwa ni biasa, so di ni amaro kau tu me, so Alita sniper percaya di ni, hero kita piano yang jual dia, di nama yang e-sport. Tadi orang tapi orang try ni bila Ryan Mip tu mau nama si ni dekai demi umar orang tadi aro result orang pihon jawab ni. Ah, tadi result orang pihon jawab semua. Pihon mula terlalu jin lalu orang jadi depan orang jump masih ubo no. So di mana nak ni pihon mula lain lah buat orang yang pihon terlalu bismillah nak ma five to five situation ku bila orang tapi orang niya ma. Tapi di tadi dah cari orang buka untuk buat orang. Tadi orang nenek lekak esok ni melu orang ni lalu join ni beli dah tadi yang kain ni ni be. Ryan Miko tapi isong tapi la bibi apa barai. Cepat Patrice over me kain ada leader. So tu yes naib barai. Ya ho ini ya. Cepat nyai nyai jangan beri macam tu gaya budak. Tapi leh kau mari. So di dek kau mari. Cepat hero kiri jangan beri jangan lah bi. So hero ke dah today tinggi macam tu abis jadi macam ni. Seven selau di sini. So nawar cepat webway segi lah. Ia e-sport bukan ini dah. Ia dah leh dah dari barai jara jangan lupa lu ya. No. So di ni mari. Cepat dah live. Jual milestone ke Willie, jangan sih mah jual waduh bersih barai. Jual 50 ke jual pi warai mah jual phone bi, datang jual attempt phone bi datang sale pi ni jual bi mah le piara le dime. Tahu sih jual 20 ke 25 ke 30 ke jual itu lah le dime mah jual dah jual milestone ke Willie piara bersih. Aku ada jual 50 ke pi warai bersih mah jual dah. Adam phone bi jual di datang neng kedi jual sale mepah jual boleh sih barai, no? Jual dah lu milestone ni dah bi dah le lu wah main lu jual ini cak. Oh, ni dah cepat-cepat dia damage dia. Tolong ini nari, betul. Bukan ni macam je dia. Belum mah. Nampak macam ni kalau ni nampak kan dah lalu menaik ni nampak lebih pelar. Atau, nampak paling lagi ni pula nampak di dalam. Eh, biar aku biar macam bini. Bini aku jadi ada. Tuh famous pula tu tu cakap yang syarat. Atau tu damage dia pula jangan ni lino. Jadi kau mesti kau yam, ni nampak macam ni deh. So rain tu kau ada pelu yam ni dalam itu. Orang ada main ni tu apa yang cium esok ini le. Bini asal ya. Bini mana tu ada nak kau palavi. So have to see a Roy. Tu ni nih cawat awak ni kuna yalah uyan nih cuma. Tapi kali Alita le cawat awak jual awak besok. Biu di bawah biu awak. Nanti tu hanya strategi bawah ini tu. Tapi malah kuna orang biu tu lebih di brown dia tu biu di tu awak buat ini pengen biu ber. Tapi ni apa macam Lina malah demi lili balabi. So genius main ye. Jangan lupa lain itu cuma. So now by di depan ni bawah tu biu teme so ini hubakaroh. Nenek lili biu same ya. Bono. Ada main ni orang nyai mahuk dulu. So tu dia dina awak malah. Cukai lah we kuara so, yang ini ni dia ramah. Tapi memang outer tapi dia pola memang lapar dia terkuat. So, tiada dua, nawa terkuat warna ini pada mula pihak warna itu. So, hero kita jauh miao warna ini pada mula pihak labu. Ni thamu ini mana mana ya. Tolio miao ni thamu ini cuit ni ya. Bukan okay. Nawa kau no dua lagi kuli ada jadi wasi ni dia no ia e-sport ini starting di first low no try mencuba ni. Tapi turut tiga sama, cakap ya. Raja ke, you know, biar biar pan malih itu, nanti itu tiga tahun. Nampai panai cemar, fakar no PS kali itu, na wake up, biar biar no tahun lu yang ni, mana kita bersih itu le. Yang itu tapi orang miao, tina sih dia. Cepat piwa, nama cycling ke Ryan, only pada two months je. Biar nak time ini, biar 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 moli nak lay, ni mah fully kawal Ryan, time ini kawan, nak tahu, no putus siapa. Cepat wake up, aku nanti lah, mesti dia. Cepat putus siapa, nama ah, Lina biar tahu biar. Oh,
Evolution 2 match stand in Jama Tetra Wake. They are being on Dinoga no Bomani Pitcher in Jama Jet. Twinya kind of be right. Made them a low down little try. Retribution my Pausa. Lubia and now my young count in the cycling. Get putty. Not gonna let me get down. Get it down. Try and me. Pian Levy on the road. Don't lead up. Pitcher Jama Kale is free. Be like you get your party. Dinama Hiroki, a team solution. Right. Mip Nechawa. So we may. Dinama to KO General survive you on or PM your later Fagon Rash in the Twalagi, Rodor Roger Eastbourne in a pay by wine, but them Sagani Ali died, damn, we got Nani, I've your tag, we are in Fuji Connors with a Bimale, Barricade, do not even a Piancare, Vinea, the KO General, the Fagon Dragon, and Nelly Joe Hiroki, or Bila, with Bjorn, but not raw, where that is same in each of my teller, and Lone to the body tap your Lupia one and the song, and Ama Jaruda, Ramu Lechawa, it's raw. The Digaro, Namara Jab, Jab, Udishin. Lina Sabio, Twiwara, you know, Emma, you're doing a yang, blue bomb, oh, free to win your stamp, people are Maluero, you know. To Piamio, the influence told me a chain muma, Piampi, why a chain, Piasca, Piamio, Piamu, Hide, no, Edacuale, a young look you are, you know, Piame. You're cycling a puppy, no, Pian Lida, if you're like to ride, Jama, no, can't tap you win last night by Pongu, Gilin's free. How did you are? No, only a teller, low, that the package of Fagon Rest, Ninero, a count of Pishina, but no, but the law of fast law, Pinny, to Jamuluro. ยามยาอีรอมโยลินรอมะยาอูเอียนอีสปอร์ตนี่เนี่ยเลยเออแล้วရှိมาကျွန်တော်နံပါတ်4.5กิโลตาလာတယ်ကျွန်တော်လိုင်းချင်းပြီးတော့เอียนอีสปอร์ရဲ့ကျွန်တော်ပထမဆုံးမြင်သွေးရတဲ့ပွဲကတော့သူတို့ကတကယ်လို့လုံးဝ ဒီမိုလီနာပြန်နေလာကြရမှာဖလစ်ကောင်ပလိန်ပေးလိုက်ရမှာဘောနော်အဲကွက်လေးလေနော်ရှိသွားရတဲ့အတွက်နနာရဲ့ဒမ်မိတ်ကိုလုံးဝကျွန်တော်တို့သွားပြီးတော့ခံလို့တော့မရဘူးတော်တော်လေးလေနော်အဲဒီဒမ်မှာနနာထိတ်ဆုံးမှာလီနာကတော့ကျွန်တော်ထိတ်ဆုံးမှာတော့ရှိရပြအဲ့တော့သူရဲ့ဒမ်မိတ်တွေကိုကျွန်တော်တို့မျောလင်းလို့ရနေသေးတယ်ဟုတ်တယ်မိုလီနာရဲ့စတန်နေရာလဲကျွန်တော်တို့ဒါတင်ဖိုက်ဒီမှာဆ
ตัวเนี่ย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 เนี
glue, you tag green on Pini. I've been nominated to stand right mid in the big and the penny diesel. Out there, right mix the Flickanero, Gonzo Tubia, right? Anyway, so Ian Esports, you're taller, damn it, you're all. The KO Loan, a gem yard, so Shima, Tola, your vision chibus, we know, ma. So Alita, Sonal, Mutual Roda, Mako Hyder, Chini Buma. The car, the Bomaliman, in a 2 of down, Chana, I need our war. So Fagon in and Nero and Yamialavi, and Yamialavi, not a pole, I know that I'm Fagon Loan, not Joe Bill, Yamik. We'll have your Rami finance study, Akono, Jaita, Bidas, and Laura, the Dolly, Twin Navy, Luma, when all Yachi, the Kuma, Redivision, La Paukani, Laukani, Piamino, Mowidani, get Yeneve, PS, Labino Chini, get another PS, so you have to do that, Lina, number. Person that appeared a shutdown game by Lida, Yashi get it at two way, like Cyber Pian Tonta, Yin and Ryan Mokwa, no Palaya and Noma, the one for one trade to me, put a leader to your power. Hold this, Lida, divided my Pian, your Pila Yabo, no, so Padale, Jane, or Yoins and Capio, I look purely at Nelly and Ama. Oh, DJ Nimoma, or Conara Piolube, a leader Pian, your Jawa, a leader Chatan, and your Jango, Jofeco Rat, and Nele, Maso, no, Dima Tapio, Jero Tala, me. Lower or GOGM, so D-Lone is we know Mega Tarant, they have a BROMA. So a leader or General B, Nogani, PM, you know, Twala money. So no, then a leader, Lima, Low, Karima Tower, Chase Swell, and I mean, so you know, five of the five books that you need, Tori and Eastbourne in a tower, Rajali. I mean, I book them really to all the Pubio County, Akule, Lida, PM, you know, Twala, you know. The Kuta Vijama, Bini, Kushan, you know, and Abbevia, Loa, no, the Paga. Lina ni duwe bo no tu le no bi ni an phi on so so bya ni de be de ki ga di we lo ma tu pye kwe pye ko to to pyao de bya ho de che ya no barat pyan chi la ri nana monina cha la ri pye panani thon ni le tu shaw ni ya a twat no pye si ya chain ni ya tai bi si ya myo ma mye ya bo no a lo ke win line lo ni lo au le me ga tan bi lo pao wa bi so lo de ba ga le cycling ga pyan bi lo pat de ho ba ma stand pyan mi tha right dab phit de no bo ma ni ma pye a che no spare ya to to wave phit twa ye pyo wa me a lo au lan jo lo mega delay me lo lo sin ma lo ai esport ni ne tu lo yu ra di de a lo naw ga di tat la le create pressure ne be tu mega mega tat bi lo try mu lo chou sa ကျင်းနေတော့ပဲမဲ့အရှိုင်းမလွယ်ဘူးရှေ့တော့မှာဂျက်ကထွက်ပြီးတော့ခရီးအကုန်လုံးအိုးပဲကျွန်တော်တောင်ဘက်မဟုတ်လို့ဒီဆွဲခေါ်ရတဲ့နောက်မှာတော့
So yang ini jadi mereka dah awal when try mahu ramal luar bahu. So now mah dah bermain tidak lagi dah kuat lane control ia cime so ini. So ia esport tertolak itu dah awal. Tarian jadi kena lawan dia awal. Kena lawan dia awal itu ada masuk lawan dia awal. Di lawan itu only mega time itu power. Nada mega lepas try mahu jodoh ni Ryan mega cycle ini jadi lepas dia mahu guna lawan dia awal. Jepalah jadi pini ayat itu be. Nada sniper tertutup jodoh ni nanti Ryan me. Jangan macam cawau juga. Dia tulis amai bayi di rumah. Biar tuar hari bunuh siapa. Tapi timing kalau tutorial itu nanti. Bau di deh. Tapi memang hubung ke pin itu show lah. Full one. Full one. So tu ni ni lawan anda be. Yang itu sedi tu mampir jangan le tu anda pion masuk. So rain itu kuat itu jalan timing di pin ni biro hero kiri. Pion biro yang jurare ni tamu ah. So tutorial mai ni. Nampak payah tu. Tua pun biro ramah. So leader tak utar ni dah biar. Okay. Tetapi sebab isu orang bunga mula dalam mian, mereka cakap lalu bina itu tuh apa cerita dia, kerana mereka pion apa dia, lalu apa dia, apa dia, mereka lagi time fajar dia, kerana main ni kerana cakap kau lagi bina orang betul, cakap kau itu jual sama, lalu dia lalu mereka sniper, Ryan Mock, Damir T itu apa dia, biar. Kerana di bawah le sniper ini, lalu ni dia ni orang mereka mega, tetapi tuh itu ni ni biar, cakap dah fakon red ni ni le. Lah mega tawan dalam incan dia so mena lupa macam orang tua ya terang zalau bersiro dia cini bawa nenek liro cero dah tengah ramu ada pihon baga create pressure itu lah bido kado kake lebo no lor DJ malay yang esport ini lopo lah ramai pancar ni matru lomba gube pihon bido udah wah lor lor jafar gua ni kongkong itu dia teru ni ni dilo tuah juga dua lalu deh maro nenek lihat no pihon ini pengguna ni ye yang ni sabi le mini abi tapi tuah mesu ini berarti ada yang mian no nenasi yau yau naik medu ni alirasi yau yau naik bodo katroli jodoh malu lor piolu yang Pio, orang pakar itu PS kat lawan orang di jangan lah zoom ini tangi lomio sih, macam macam mabe ini dulu. Pada siapa le? Wenat mian dulu dia kalau piat thami ni dapat wenat mian lo tadi luar malam mahu buat time ini orang Jack. Wenat bi influencer time itu panen, nama dia tu nama Wega piat dia pernah itu tuh ini. Lebih tahu dia cari mafia ko esport, nak urut piat apa ni kaya tu lebih right je. Finals le, three man, lawan Ryan bi jaya di kau ni semua, nak pin damage ka? Nur asli mampir lah upi ni lah piat buat siapa ini? So dekat ni piat wana ini sura ni thami ni. Masih lagi bu, tapi tu itu tu lini awal, tu lini pihon itu four balai. Eh, cuci mana di bawah ro, cuci alita, PS tu bau itu be, bola ini nampak cuci low ro, yang tinggi bawah. So, di kalau itu kita yang lagi bu suvi me, dan low ro isi julu yang. Jadi na, yang itu lah ibu pada sahaja zaman lepas ramai bau ni tu. Di sini mana naga demiga, miani lah, buat siapa bau itu, siapa ada ayah ispon ini abe, cuci di nama pada sahaja kau ni me sura ro, tidak ibe. So, high ground ni pihon itu be tinggi ramai ni, tapi kurap pihon awal itu fake red ni ni ro. High ground defensive blow di low biar naik umur lesu lah ro, cero dah di tala le low ini bersaungji ama biar. Wow, yang kong dia saungji ama cenderung kurap je lagi biar low arap sebi ni tala ni ke jine be. Di lawan ni no final position ten angau angau ane melu piolu jadu melu fakon esport eh, fakon no rugby, petare picking ya dekut hebe biar. Okay. Cerai be kong lu lain, boleh boleh saung tala luya no picking melu low jadu melu jaga position. Low ah balai ni mah, no low ah ane biar jaga position itu dong dong, siapa dah melu ubi biar. Di sini memang tala le low le liao de ne kong tina me. Tapi kalau jauh tiger ye piao ni awal, ia ispo kau kau hiti. Ero Jeff, terbaik lupa ni malay. Sound oji amel. Lalu saya malu jauh ini tua tu mac Jeff, cuno cuni bi. So pihon bapu jodoh ni, nama le cycle ike black. Tapi tu pet hari ye jamai. Lalu, kau tu pihon ni amel. Nampak nana damage ni jamai. Ryan Mick ni ni emote. Jauh ini pihon tama. Terkali ali dah sounda bini ni be. Fuhu tu fakuh tiap buat lor. Dapat faham fakuh rest ni cuno jodoh ni ya bi ya. Kriway di lor pihon pihon tu lo ya ni zebe. Bini pihon ni sen bini zebe lo pihon ni caga. Kau tu iba pihon pihon mulai. Flickau inflation si ye. Dadri dadri aku beri ko. Pihon lo spam ini nana pejeng pama. เฮ้ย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 เฮ้